Seorang pengantin wanita tidak mampu menang sebab kerana pasangannya tidak kunjung tiba pada hari persandingan mereka. Mengikut maklumat awal, pengantin lelaki dikatakan tidak dapat hadir ke majlis tersebut kerana rumahnya telah dinaiki air. Biarpun tanpa pengantin lelaki, majlis persandingan tetap diteruskan bagi menghormati tetamu yang hadir. Terima kasih kepada semua yang telah menonton.